Assalamualaikum, selamat pagi. So sebab ramai cakap nak part 2, so abang pun buat part 2. Kan dah pukul 11 lebih, kejap lagi nak check out daripada hotel ni. Tapi sebelum tu kita nak makan sikit sebelum kita pergi lunch kejap lagi. Buat makanan paling berkhasiat sekali, okay. Maggi curry hot cup, abang dah kurangkan air dia. And then ada kopi segera Nescafe. Okay, so kita orang dah dah keluar daripada hotel. Bising lah lori. Abang tidur hotel Moti Hotel, MOTY. And then dia dekat Melaka lah, dekat dengan Bandar Ilir. Tu macam belakang tu Bandar Ilir. And kita dah siap check out. Andrena balik, I mean pergi makan dulu and then balik. So yeah, ni hotel. Aloha. Aloha. Oh, hulu ni nak pandai belanda besi. Alah, korang tak tahu korang tak tahu SpongeBob eh? Ah, Bobo Boy favourite? Bobo Boy Solo. Bobo Boy favourite? Bobo Boy Genta. Bobo Boy favourite? Bobo Boy Tak ada. Bobo Boy Ice, let's go! Slight change of plan, kita jalan kaki je pergi makan, tak pandai kereta. Cafe Asam Pedas Zaitun. Kita makan kat situ tau tadi. Dia mahal tu satu hal lah, kan? Tak adalah terlalu mahal. Mahal bukan isu. Tapi dia agak rude lah. Lepas tu sistem dia sangat-sangat old school. Untuk jual nasi, ayam dan sayur untuk RM12. Sistem dia kenalah macam kedai mamak yang jual harga sama, kan? Kita nak QRP, dia tak ada QRP. So korang kalau datang Melaka, tak payahlah singgah sini. Membazir masuk. Oh, who live in a pineapple under the sea? Five. Inilah namanya Bandar Hilir. Kalau korang tak sistem ikan matuk, kota-kota hilir lah. Ini Bandar Hilir. Inilah. Kota Hilir. Kota Hilir? Hei, Kota Hilir sudah datang lah. Sudah main. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berada di dataran pahlawan Melaka Mega Mall. Completely honest with you guys, I don't like this mall. This mall has nothing for me, but lah, jom masuk je sebab aircon. Kita kat mana ni? Muar. Kita kat Muar. Nama kedai pada tunjuk. Boleh pergi makan kalau nak. Tapi tak tahu sedap ke tak.